Bodrum ni macam dia satu bandar yang unik lah. Dia warna putih. Tak rasa macam dekat Turki langsung. Tapi Bodrum ni masih lagi di dalam kawasan negara Turki. Welcome to Aroya. Bayangkan berada dalam sebuah kota istana mewah yang terapung di atas laut Mediterranean. Hari ini kita buka mata berada di Turkiye. Esok kita bangun dah sampai di Greece. Ladies and gentlemen, dah sampai di Greece. Welcome to the Rhodes Island. Kami bongkarkan realiti sebenar dalam percutian mewah dan halal sepenuhnya dari Aroya Cruise yang ramai tak tahu. Aroya bukan sekadar satu pelayaran, ia satu pengembaraan epik di Laut Mediterranean. Selamat pagi semua dari tengah laut Marmara. Kita dah belayar dah dan sekejap lagi saya nak buat aktiviti pagi. 7.30 pagi waktu ini. Saya nak pergi gym dahulu untuk menebus dosa-dosa semalam. Hari pertama try macam-macam dulu. Hai, terbongkanglah lepas ni. Okey, pergi gym. Semalam dosa banyak, makan 2 kali dan kemudian akan pergi ke buffet untuk buat dosa-dosa baru lah. Okay, inilah dia pemandangan bila berada di tengah laut Marmara. Sekejap lagi kita akan lalu di satu selat bersejarah, Selat Kanakkale. Nampak itu, Masya Allah view dia, laut. Nampak tu ada water slide. Walaupun berada dekat tengah laut tetapi terasa macam dekat theme park. Untuk anak-anak happy. Dan lagi satu, kita pun jadi mak bapak, kita jadi happy sebab tak perlu nak pengaruh anak kita dengan minuman-minuman keras. Dan kemudian tak ada kasino. Dah lah tak ada kasino, tak ada alkohol. Wah, lain. Tempat ni pula memang heaven untuk kanak-kanak. Memang perfect mood untuk percutian keluarga dalam Aroya ni. Sekarang kita pergi makan untuk memenuhi tak, itu angin je. Nafsu gastro yang tengah meliar. Depan forward, belakang backward. Tapi tempat makan kita dekat backward. Kalau kata untuk setiap hari dia akan hantarkan jemputan-jemputan, ada program, event ke apa semua tu dia akan hantar. Ini untuk setiap bilik. Dan kemudian atur cara untuk setiap hari. Panjang ya amat. Banyak. Saya tak tahulah dalam seminggu kita berada atas kapal ni, saya boleh pergi tak ke setiap tempat atas kapal ni? Tak boleh. Memang tak boleh. Ini kita sampai dah dekat bahagian lift lobby. Saya rasa ada 3 kot. Itu pun saya tak habis explore lagi. Banyak betul nak explore. Bawa ke mana-mana yang ni. Inilah kad pengenalan kita. Inilah kad kredit kita. Kalau nak makan ke apa semua tu nanti pub je pakai ini je. Nanti nak check out bayar. Welcome to Aroya. Tips ya, kalau kata kita naik ke kapal untuk Aroya ni, mereka memulakan hari agak lambat. Jadi sarapan pun pukul 9 baru peak. Tapi pukul 7 dah buka. Jadi kita pula sebagai early raiser, kita pukul 7 dah sampai dah. Okay, selamat pagi. Okay. Selamat pagi semua. Semua ramai selamat pagi. Orang Indonesia. Malaysia, kita Malaysia. Roti-roti untuk sarapan. Ini pastries, bakery, telur dan ini sayur-sayuran. Satu masalah, tak ada nasi lemak. Makanan di dalam Aroya Cruise ini benar-benar mengundang selera, ditambah pula dengan keselesaan dan fasiliti terbaik, juga variasi rasa, lebih dari 4 benua pelbagai cita rasa.
ada roti canai dengan nasi lemak je. Tapi kalau tak ada pun banyak pilihan lah. Dah banyak. Rasa teruja nak lalu bawah jambatan tu. So sekarang kita berada di penghujung Selat Geli Dolu. Dan kejap lagi kita akan melintasi bawah jambatan tu. Gayat juga macam kita lalu bawah terowong kan. Dinding terowong tu atas kepala tengok. Okay, inilah dia jambatan Geli Bolu yang merentasi Silat Geli Bolu, yang mana menjadi pintu keluar dan masuk selat ini. Dan esok insyaAllah kita akan sampai ke Pulau Bodrum. Jambatan ini menjimatkan perjalanan darat sehingga berbelas-belas jam. Sarapan sudah. Dan kemudian kalau kata nak cari tempat-tempat macam nak pergi gym, better go early. Kalau kata lambat sikit, hoi, ramai. Hari ni kita ingat, yelah gym dia besar, tapi kapal ni kapal besar. Jadi bila kita sampai tadi rasa macam alamak ramai sangat orang. Dan kita ingat okey lah, nantilah. Dan lagi satu pun dah dekat dengan ladies hour. Ladies hour ada 2 jam saja, yang mana orang lelaki langsung tak boleh masuk. Tetapi semasa orang lelaki punya hour, yang banyak hour-hour biasa ni, orang perempuan boleh masuk. Cuma kalau nak betul-betul hanya untuk perempuan saja, pergi masa ladies hour pukul 12 tengah hari sampai pukul 2 petang. Jom kita makan tengah hari. Ni bukan makan tepi laut, makan atas laut. Baru rare. Okay, kita baru saja ambil makanan tengah hari kita. Kebetulan kita orang sama-sama pula hari ni mulakan dengan sayur-sayuran. Alhamdulillah, masing-masing dah mula berikhtiar menjaga kesihatan. Ini tanda-tanda orang yang dah bertaubat. Malam dia makan banyak sangat. Lepas tu kata nak pergi gym. Pergi gym tengok ramai orang, dia pun tak jadi buat U-turn. Jadi tengah hari ni makan benda ni. Tapi jangan silap sangka, ini baru permulaan. Mula-mula kita masuklah fiber sikit supaya nanti kita boleh makan macam-macam. Okay guys, sekarang ni kita berada dekat satu kafe untuk kita dengar taklimat keselamatan yang wajib. Jadi kita nak tahu ni, kita nanti ni kalau jadi apa-apa kita nak lari kat mana. Penting. Betul. Dekat kita ni ada master station punya nombor. So kalau jadi apa-apa, ini adalah tempat berkumpul kita. So, nanti dia akan tunjukkan kat mana master station untuk E. Dah ambil kedatangan, kita balik. Dia sebenarnya yang pentingnya adalah dia nak pastikan kita tahu. Ini library dia. Kalau kita nak membaca, kita boleh pilih daripada mana-mana buku yang ada, ataupun kita boleh membaca online. Dan kat sini membaca macam ni. Acik-acik yang suka shopping tu, jangan risau, kat sini macam-macam ada. LV, Prada, Montblanc, Damiani. Macam-macam ada lah kat sini. Tadi nampak ada orang pergi dekat Dojo. Dia nak pergi, nampak ada benda jadi kat Aroya Theatre ni. Jom kita tengok apa ada kat sana. Jom kita tengok wayang kat sini. Boleh tengok wayang dekat Aroya Theatre. Macam betul-betul lah IMAX. IMAX. Bukan wayang, ini adalah presentation. Jadi kalau kita bawa anak-anak kita kat sini, dia tak sempat bosan dah. Ada macam-macam, ada sains punya show, sains punya presentation.
Jadi ada banyak lah yang kita boleh buat dekat sini untuk anak-anak. Jadi tak perlulah rasa nanti kita datang sini kan, kita bawa anak kita, nanti takut anak kita bosan. Anak kita tak sempat bosan ni. Yang bosannya kita mak bapak ni. Aroya memang tak membosankan. Ada banyak kemudahan yang macam-macam seperti sebuah bandar. Kita boleh luangkan masa dengan segala bentuk hiburan yang berjadual pada setiap hari. Boleh manjakan diri dalam spa. Atau paling tidak menghirup kopi di balkoni bilik sambil disapa angin laut pun dah satu nikmat yang tak pernah membosankan kita. Tidur mula. Ya, akhirnya cukup masa yang kita habiskan di gym tadi. Lama tu kan habis. Mungkin banyak agaknya stok dia nak kena habiskan. Banyak lemak yang dah dikumpul. Kalau saya stok tak banyak. Pagi-pagi orang tak ramai. Ni untuk kita mandi-mandi. Ini kolam ni terbuka pada siapa pun. Sini ada tempat untuk wanita pula dekat dalam ni, tertutup. Ini untuk kita bersihkan badan sebelum kita terjun kolam dan juga selepas kita terjun dari kolam. Kalau nak rehat-rehat yang menghadap pemandangan swimming pool ataupun yang menghadap laut, semua ada dekat sini. Dan ini dia punya serombong kapal utama dia. Dekat sebelah lingkarannya adalah water slide. Ini macam theme park je. Dan kalau kata kita nak healing-healing dekat sini, kita boleh berjacuzzi dekat sini. Ada banyak poin jacuzzi. 1, 2, 3, 4. Pada waktu pagi-pagi macam ni, kebanyakannya memang orang pergi sarapan dan orang tak wake up early morning. Pada jam 7.30 pagi, ketika ni orang tak ada sangat. Kalau kita rasa nak privacy sikit pun, kita terjun lah time ni 7.30 pagi. Macam water park apa semua ni, ada dia punya operating hour dia. Jadi kalau masa belum operating hour dia tak boleh masuk lah. Dia tutup dulu, close for maintenance. Okay, jom kita pergi ke tempat sarapan kita yang sebenarnya dekat depan tu je. Amwatch Terrace. Tak boleh masuk dengan swimwear. Kena proper dress code. Okay, ladies and gentlemen, kita dah sampai di boardroom. Okay, nanti kita nak explore sikit-sikit. Sebelum tu kita nampak kapal. Kita dah parking kapal kita sebelah kapal jiran. Dan kapal kita masih lagi sedang berdikit-dikit untuk parking. Kita tak rasa kapal kita ni besar sehingga kita nampak kapal jiran sebelah. Dan rupanya kapal kita lebih besar daripada kapal jiran. Kapal jiran tu punya ekor dia dah habis dekat situ. Kapal kita ada panjang lagi sampai depan. Untuk muda-mudi, inilah masanya dekat Challenge Chamber. Jadi sementara saya ni seorang muda-mudi lagi, let's go to Challenge Chamber. This is karaoke for adults. Oh, this is for karaoke. Yes. Ini namanya Challenge Chamber. Jadi kita berada kat sini, let's challenge ourselves to sing. But I don't take this challenge lah, because normally if I sing and the ship might not be sailing. Dekat dalam kapal, orang cakap tak boleh main golf. Mana ada padang golf kat kapal. Tapi sini boleh. Let's play golf. Yang mana rasa tak confident nak main dekat luar, orang tengok, okay, boleh praktis jam-jam dalam ni. Macam Captain Hassan kita hari ni dia nak praktis main golf. Let's play golf. Bukan ada golf saja, tapi ada bola sepak, bola rugby dan macam-macam lagi. Dan layar kat sini. Tangan lurus. Itu macam nak menyabit.
Kita boleh berkaraoke, bermain mini golf dan nak menyertai aktiviti-aktiviti sukan pun boleh. Kapal Aroya ini menyediakan Grand Escape, iaitu pengalaman seram sejuk dalam escape room yang penuh debaran. Yang ini menguji kekuatan intelijen kita. Yang nak lebih challenging, ada juga arcade virtual reality game. Mana ada atas kapal ni kita boleh pisang? Mana memang tak ada ruang untuk kita bosan. Okey, jadi kita ada simulator-simulator begini. Kepada anak-anak yang terasa macam bercita-cita nak jadi pemandu Formula 1, semua jenis pemandu lah. Kalau kata nak jadi Formula 1, dia akan bawa laju-laju. Kalau kata nak jadi pemandu Grab, kena bawa hati-hati. Tapi semuanya ada simulator kat sini, accident resistant. Apa punya driver ni? Okay, walaupun dekat dalam kapal ni, dia semua orang, passenger semua tu, semua macam treated the same. Di treat dengan macam VIP. Tetapi ada yang lagi VIP, iaitu Huzama Club. Huzama Club ni, dia VIP lagi daripada kita yang dah rasa macam VIP ni. Welcome to Huzama. Huzama, dia macam business class dalam penerbangan. Kalau dia nak makan dekat tempat kelas ekonomi, boleh. Yang dekat teres tu. Tapi kat sini pun, dia orang ada makan yang sangat special. Bila kita makan dekat sini, memang dapat view yang Masya Allah. Bukan kita tak dapat view tu, tapi dia lebih eksklusif, sentuhan yang sangat sesuai untuk orang-orang yang memerlukan satu kelas yang tersendiri. Tengok. Sekarang ni kita nak jalan-jalan keluar dari kapal ini dan kemudian tengok apa ada dekat boardroom tu. Rasanya macam banyak juga benda yang menarik-menarik. Boardroom ni macam dia satu bandar yang unik lah. Dia warna putih, tapi inilah bandar-bandar yang orang have ada kat sini. Dia macam Monte Carlo kepada Turki. Jadi kapal-kapal besar, kapal-kapal memang berlabur dekat sini. Okay, jom, let's go. Oh, ketara sangat. Ni kapal yang kita naik, kapal Aroya. Kau compare dengan kapal sebelah sana. Yang ni lagi besar, lagi tinggi. Obvious besar dia. Ini baru rare. Okay, turun-turun dekat port ni banyak cruise information. Cari yang bahasa Inggeris. So, untuk jadi panduan kita, travel di boardroom. Okay, memandangkan kita datang dari Turki dan kita masuk Turki, jadi dekat passport control ni kita jalan je. Dia tak ada immigration dekat sini. Teruskan perjalanan kita untuk membuat eksplorasi boardroom. Kita dah sampai dekat boardroom ni, rasa macam kat luar. Tak rasa macam dekat Turki langsung. Tapi boardroom ni masih lagi di dalam kawasan negara Turki. Cuma dia bersebelahan dekat dengan sempadan Athens ataupun Greece. Yang menarik boardroom ni, dia punya colour scheme untuk rumah-rumah dia semua warna putih. Dan kemudian dihias pula time-time musim panas ni, hias dengan banyak pokok-pokok bunga kertas yang colourful. Bukan colourful, merah-merah macam tu, merah hijau. Dan kemudian bila dia buat hiasan dekat tangga rumah, dia macam satu identiti kepada orang-orang kat sini. Rumah dia macam mana? Cantik betul. Jadi untuk orang-orang yang peminat-peminat bunga, mereka akan suka tempat ni. Dia akan suka boardroom. Untuk saya suka bagi pihak isteri saya. Happy wife,
wife, happy life. Kenapa? Macam sedih je cakap. Happy wife, happy life. Itulah dia shortcut kita jalan-jalan dah dekat Bandar Bodrum. Okey, kita dah jalan-jalan kat Bodrum dan sekarang ni kita nak kembali ke kapal kita. Kalau yang nak sebenarnya dekat dalam ni boleh lagi shopping-shopping souvenir dan macam-macam lagi. Tapi kita naik awal sikit. Yang pentingnya kita lebih awal dari kapal nak berlepas. Jangan kapal dah nak berlepas, dah bunyi horn baru kita terhege-hege nak masuk. Sekarang kita nak masuk balik ke dalam Aroya. Oh, ada minuman lagi. Minuman bagi yang kehausan. Okay, untuk masuk kita kena scan lagi kita punya kad supaya orang tahu siapa yang tertinggal. Kita nak keluar pun kena scan, nak masuk pun kena scan. Home sweet home. Dah macam masuk rumah sendiri dah. Sebenarnya agak lazim untuk orang yang datang naik cruise ni, mereka dah keluar sekejap, mereka nak balik semula cepat-cepat. Sebenarnya apa yang ada dekat dalam ni terlalu banyak untuk ditinggalkan untuk pergi keluar. Dia orang kat luar biasanya jam masuk je dekat dalam laut, dah celup-celup dalam laut dan kemudian masuk balik ke dalam kapal. Next, kita rehat-rehat. Sekejap lagi jam 11.30 lebih kurang macam tu kapal akan mula berlayar ke Rhodes Island. Let's go. Kita jumpa di Rhodes Island. Bye bye. Kalau saya nak ajak anda semua untuk belajar content creation, tapi bukan dalam seminar room, tetapi di atas kapal mewah halal 5 bintang yang berlayar di Laut Mediterranean. Dan bukan sekadar bercuti, tetapi belajar bagaimana create content. Boleh jadi income, boleh jadi business dan boleh jadi masa depan. Ramai orang hari ni nak buat konten tapi ada masalah. Satu, nak mula tak tahu macam mana. Dua, nak buat orang tengok macam mana. Dan nak buat duit macam mana. Lagi ramai penat-penat buat video, view tak ada, duit apatah lagi. Jadi masa, tenaga, semuanya dah dilaburkan, terbazir. Sebab itu kami buat Content Creator Tour. 12 hari experience Belajar terus dari tim Ray TV. di atas Aroya Cruise. 100% halal. 5 bintang full board. Ini bukan kelas biasa. Ini action learning. Pagi roll call, Kemudian turun shooting. review, Repeat. run and gun. Kami tak ajar teori semata-mata. Kami nak anda tengok sendiri bagaimana profesional bekerja. Macam mana nak cari angle, Macam mana nak bina storytelling. macam mana juga konten boleh jadi multiple income stream buat duit. Dan paling penting, macam mana nak bina marketing. Boleh jadi negative cost marketing. Konten hari ni boleh jadi salesman, boleh jadi marketing team, boleh buat branding dan boleh generate income. 8 hari, 7 malam, Penuh peluang buat konten. sunrise, Sunset, street, culture, food, people, everything, semua semuanya konten. konten. Dan paling best sekali, Menariknya anda boleh bawa keluarga. keluarga bercuti. Anda upgrade masa depan. Sebelum korang berangkat, Kami akan bagi workshop yang paling padu, yang paling intensif. bernilai RM1,500 Percuma. Dan kami nak challenge anda semua Hasilkan konten terbaik untuk memenangi trip cruise percuma bernilai RM4,000 untuk long form video terbaik dan RM3,000 untuk short video terbaik daripada tim Asian Best Travel Content Creator. Rare TV. 17 hingga 26 Julai 2026. Pakej termasuk penerbangan ekonomi, Istanbul Tour dan full board 5 bintang di atas Aroya Cruise. Yuran bermula dari RM11,800 seorang. Dan mungkin Inilah trip yang akan mengubah hidup anda. Belajar sambil bercuti. bercuti sambil membina masa depan. Selamat pagi semua. Semalam tidur dekat Turki, bangun-bangun dah sampai Greece. Welcome to the Rhodes Island.
Okey, sekejap lagi kita akan keluar untuk jalan-jalan di kota Rhodes yang menyimpan sejarah sehingga ke 500 tahun sebelum Masihi, dan dia pernah menjadi pelabuhan dagang penting purba pada tahun 400 sebelum Masihi lagi. Jadi dia pernah, pulau ini sangat moden dan sangat penting digunakan dalam dunia perdagangan di Laut Aegina. So, dah sampai di Greece. Baik. Good. Sekarang kita ada berjalan-jalan kat tepi kapal kita sekarang ni. Sekali lagi mengagumi besarnya kapal ni. Saya nampak diorang tengah buat maintenance kapal ni. Kapal yang kita naik ni very well maintained. Sangat dijaga rapi. Tu kita tengok tu. Kita tengah bersihkan kapal. Ni windmill lama Ni dulu adalah windmill. Kita nampak ada kesan baling-baling dia. Tapi dia punya tu dah tak adalah baling-baling dia tu. So sekarang kita akan masuk ke kota lama Greece. Ini adalah antara aktiviti yang kita boleh venture. Nak sewa motor, sewa barang ni semua boleh dekat sini untuk jalan-jalan. Dan tu belakang tu adalah tembok untuk masuk ke kota lama dia. Slow. Apta. Kentucky P. Mana datang Kentucky ni? Di bawah tu. Ayo out. Ayo out. Main entrance. Oh, main entrance. Okay, kita dah fly drone tadi, dah nampak dah majestic view old city of Rhodes. Okay, sekarang ni kita nak jalan-jalan untuk tengok explore apa yang ada. Sebenarnya kita ada banyak masa. Kita sebenarnya landing dekat sini pukul 8 pagi tadi. Dah boleh keluar. Tapi kita sarapan. Biasa semua orang pun sarapan dahulu. Kerana sarapan yang ada dekat atas kapal Aroya ni irresistible. Dia mesti kena makan juga. Sebab susah untuk local cuisine nak menjadi lebih baik dari itu. Sekarang ni kita berada dekat bahagian kota lama dia. Dekat belakang tu kita punya kapal dan kita teruskan jalan-jalan di sini di kota lama yang telah berumur lebih dari 2500 tahun. Dah ada dah daripada zaman Roman Byzantine lagi. Ini pun dah diperbaharui. Kalau tak ikutkan yang betul-betul kota lama, dia betul-betul menggunakan jalan yang dipave dengan cobblestone. Ini contohnya. Dia betul-betul membawa vibe yang klasik lah dekat jalan ni. Betul-betul rasa macam jalan ni memang tak ada kereta, cuma ada basikal saja dan kedai klasik kiri kanan menjual souvenir-souvenir untuk pelancong yang turun dari kapal dan juga pelancong yang datang di sini menggunakan boat dan ferry. Memang di sini memang pulau Rhodes. Memang tak ada yang datang kat sini naik kereta dari tanah besar. Okey, betul-betul dekat area kubu lama ni, kalau kita tengok ni, bangunan lama ni kita boleh nampak ada kedai-kedai. Kedai-kedai orang tempatan, ada kedai makan semua tu. Tapi apa yang penting, ni ada antaranya local made leather. Bagi peminat, penggemar barang kulit, memang nampak baik. Sesuai lah untuk dipakai buat pergi majlis. Kalau nak pakai buat slipper jemban macam mahal sangat pula rasanya kan. Tapi cantik lah design dia. Orang dia pun sporting. Walaupun mungkin nampak macam lemau sikit pasal kepanasan agaknya. Orang tak macam kita kan. YouTube. Yes, my friend. Oh, say hi. Alright. Okay, yang penting jangan kacau negara orang, jangan kacau mak orang. Ni fountain dia, inilah dia. Dia punya main square dia kat sini. Air fountain kat Europe memang boleh minum, tapi saya tak nak minum lah. Yang bawah ni jangan minum, yang ni je. Tapi kita ambil buat sejuk-sejukkan badan ni. Dah cukup. Lepas ASM buat, dia pun ikut juga buat. Tu mudahnya manusia meniru. Selepas pengaruh Itali masuk selepas Ottoman, kemerosotan yang mendadak populasi orang Islam berlaku di kawasan ini, di Greece. Jadi kita nak tengok, ada masjid yang visible di sini, ada lebih kurang 3 buah masjid yang prominent. Antaranya ada St. Ivan Mosque yang kita nak tengok. Orang kampung kata dia dah tutup dah tak ada orang pakai kat sini. Entrance dia semua dia dah tutup jadi rumah.
hanya tinggal bangunannya saja. Di akhir zaman masjid-masjid kita, nama tinggal bangunannya saja. Sudah tidak lagi dihidupkan, diimarahkan. Okey, jom kita tengok satu lagi masjid yang berada dekat hujung jalan ini, yang menaranya agak prominent. Nak tengok sama ada dia masih lagi berfungsi ataupun dah bertukar. Hampir dah tiada dah orang Islam sebenarnya, kecuali dari yang datang berwisata di sini yang turun dari krus dari bangsa-bangsa Arab. Populasi orang Islam di sini dah semakin sedikit, sangat sedikit. Sama juga entrance depan masjidnya dah ditutup. Kita hanya boleh nampak tinggalkan ketertinggalannya saja yang dapat kita lihat. Okey, kita nak minum di sebuah kafe yang unik, Beautiful Cafe. Kita duduk sini dan dalam redup-redup begini untuk kita mengopi kopi latte. Selesai jalan-jalan kita di Pulau Rhodes. Masa untuk kita kembali ke kapal. Dan ada banyak lagi amusement yang kita nak explore dekat atas kapal. Okey, boleh join pelayaran Aroya semasa musim panas. Mereka berada di Mediterranean. Dan ketika musim sejuk ke hujung-hujung tahun, mereka akan berlayar di Laut Merah. Okey, sampai-sampai dekat Aroya ni kita ada welcome drink. Jadi kalau kata kita bersana berpeluh-peluh ketiak semua tu kan, jadi kita pergi sini, kita minum dulu. Hey, How's it going, guys? It's good? Welcome to Aroya. Look at this beautiful ship. Yeah. okay, kat sini ada tempat untuk kita nak minum. Tapi bar ni adalah fokus kepada healthy drink. Yang tak healthy semua macam nak potong kaki tu dekat tempat lain. Sekejap lagi kita nak bawa you all semua untuk tengok macam mana dekat thermal bar untuk wellness and spa. Gadis-gadis, makcik-makcik semua kalau dekat cruise ni, you boleh enjoy this kind of service. Yang ni extra lah, maknanya you kena ada add-on, kena bayar tambahan. Tapi seriously, untuk mak datin kalau kata dekat darat pun you all pergi spend ribu-ribu pergi spa and wellness, dekat sini pun sama. Ada spa and wellness untuk you all manjakan diri anda. Dah pergi bangku-bang, dah sunburn kat luar tu, dekat atas deck tu semua tu, come back here and repair your skin. Tak nampak. Dekat dalam steam room sekarang. Oh, steam tak boleh tahan. Dia steaming. Ini tempat kita nak memanjakan diri kita kalau kita bawa isteri kita ke anak kita ke semua tu. Nampak tu? Dia meniarap dekat pasir. Dia meniarap kat pasir, lepas tu muka ni letak kat sini, meniarap kat sini. Lepas tu dia healing. Kulit jadi licin, daki-daki semua keluar. You spend for your wife. Untuk siapa wife tu? Untuk you all juga, kan? Jadi, yelah, wife yang cantik menggembirakan suami. Jadi, suami invest untuk kecantikan wife dan kehappinessan wife. Mudah je dalam dunia ni. Tak payah, nothing so complicated. Happy wife, happy life. Unhappy wife, happy husband as well. Selepas hentian singgah di Rhodes Island, Aroya berlayar semula ke Laut Aegean untuk ke sebuah lagi pulau cantik di dalam arkipelago Greece. Okay, sekarang dah senja dekat luar, dah maghrib. Kita pun dah selesai dah maghrib. Sekarang ni kita nak pergi memenuhi satu undangan dari tuan kapal untuk kita makan di Layalina.
jam. Tapi restoran kan kena pakai semak-semak sikit. Oh macam ni tak adalah semak sangat, tapi okey lah. Dia yang penting tak semak. Tak semak tak apa, jangan semak. Pelalu nak menyemak, pelalu nak menyemak. Episod seterusnya, kita akan ke Mykonos dan Athens sebelum berangkat pulang ke Istanbul semula. Cari data ya bang ya? Cari signal. Signal lah ni. Orang yang sangat penting ataupun yang sangat kaya. Bodrum ni dia macam satu bandar yang... Boleh tak? Sekejap. Diam. Okay. Bongkar. Oh, dapat satu je. Pergi sebelah. Agamoy. Welcome to my world. Weh. Salah pilih.